saya panggil dia lah. Saya panggil dia untuk buat screen test. Dan apabila saya buat screen test, saya nampak dia ni ada ada aura sebagai pelakon. Dan dia cepat mengerti watak. Dan selain daripada itu, saya tertarik dengan era untuk berlaku dalam film sendiri kerana saya nampak dia ada ciri-ciri seorang actress. Ada tawaran berlakon. Era tanya mak. Ini ada dua tawaran, satu Sembilu, satu daripada Yusuf Aslan, satu daripada arwah Juli waktu tu. Mak nak, macam mana mak nak pilih yang mana? Mak kata, ambil Yusuf Aslan. So, kata okeylah. So, pergi audition dengan Dato' Yusuf Aslan. Lepas tu, saya, dia tiba-tiba Yusuf Aslan bagi skrip kat saya nak baca berlakon. Kata, apa ni macam ni ke audition? Berlakon begini lah kertas. Saya rasa layak gagal. Tapi Yusuf Aslam, dia kata boleh. Si yang paling paling masuk jarum kuat, biasalah. Awi, boleh bang. Dia kata, sorry.